Kesihatan ini memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu di Sabah 2 kluster, Selangor 1 kluster dan Johor 1 kluster. Kluster Jalan Bomba Sabah, kes indeks bagi kluster iaitu kes 11,110 merupakan lelaki warga negara yang mempunyai sejarah perjalanan ke sempurna Sabah pada 20 September 2020. Kes bergejala demam dan batuk dan didapati positif COVID-19 pada 28 September 2020. Kes telah dimasukkan ke Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Hasil saringan kontak rapat mendapati 2 kes lagi dikenal pasti pada 28 September 2020. Pengenal pastian kontak rapat dan saringan masih diteruskan oleh Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan dan punca jangkitan masih dalam siasatan. Untuk kluster Jalan Utara Sabah, kluster ini dikenal pasti hasil saringan petugas kesihatan di sebuah institut latihan di Sandakan, Sabah. 2 petugas kesihatan telah dikesan positif COVID-19 pada 28 September 2020. Mereka tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Pengenal pastian kontak rapat dan saringan masih lagi diteruskan oleh Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Untuk kluster Benteng PK Selangor, kluster ini dikenal pasti hasil saringan pendatang asing tanpa izin di Klang, Selangor. Saringan tersebut telah dijalankan dari 16 hingga 25 September 2020 di mana 8 orang parti dikesan dan dikesan positif COVID-19. Hasil saringan kontak rapat mendapati 1 kes positif bagi kluster ini pada 20 September 2020 yang melibatkan anggota polis. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh dan sehingga kini seramai 148 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut: 9 kes positif COVID-19 dan 139 dikesan negatif. Untuk kluster Bakar Wali Johor, kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 10,911 dan kes ke 10,912 merupakan pasangan suami isteri warga negara Malaysia yang mempunyai sejarah perjalanan ke sempurna Sabah pada 13 September sehingga 18 September 2020. Pada 24 September 2020, kedua-dua kes bergejala demam, sesema dan batuk yang kemudian dia mendapat rawatan di Hospital Sultan Ismail Johor Bahru. Mereka didapati positif COVID-19 pada 26 September 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Encik Besar Hajar Kalsom Johor. Hasil saringan kontak rapat mendapati 2 kes lagi positif bagi kluster ini. Sehingga 29 September 2020, seramai 25 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut: 4 kes dikesan positif COVID-19. 13 individu adalah negatif dan 8 individu masih menunggu keputusan. Langkah pencegahan jangkitan termasuk proses nyakuman dan proses pembersihan telah dijalankan di lokasi-lokasi yang telah dikenal pasti. Punca jangkitan adalah